belum ada lagi dalam sejarah dunia ni bila minyak naik harga, harga barang tak naik, belum ada. Kalau Rafizi ada formula tu, sila kemuka. Kita nak tengok apa dia formula. Berlaku kenaikan harga minyak tapi barang tak naik. Kan dia pandai buat formula-formula tu. Macam mana dia tunjuk? Kita nak tengok. Belum dia keluar formula dah berlaku kenaikan, bahasiaran nak naik, harga minyak nak naik, ni upah kereta nak naik. Kami sedih satu lah upah kereta tu. Kata kami negeri pengeluar padi. Ni kita tengok pasal negeri Kedani, negeri pengeluar padi. Jentera pembajak dan penuai ini tidak termasuk dalam kategori yang akan diberi pensasaran subsidi itu. Dia akan mengheret kepada kenaikan kos kepada pesawat. Kosnya akan melibatkan upah bajak 3 kali. Pusingan pertama, pusingan kedua, pusingan ketiga. Ketiga-tiga pusingan ini akan melibatkan kenaikan sekitar RM70.40 satu pusingan lah. Yang kedua ialah upah menuai. Upah menuai ni, ini kita kira kos belum tau. Masalah dia, saya takut orang Kuala Lumpur tak tahu belum tu apa. Kalau dalam bahasa seni dia panggil relung hatiku. Relung hati tu keluasan. Jadi dalam di Kedah tu, relung tu maksud dia kaki persegi 30,976 kaki persegi satu relung. Kalau hektar, satu hektar 3.475 relung satu hektar. Daripada kenaikan upah membajak 3 pusingan tu dan upah menuai, kalau kos relung sebelum ni RM140, kos menuai akan datang selepas kenaikan harga di sini RM229.6 relung. Kalau buat sepatu relung RM229 kenaikan, kenaikan RM89.6. Dulu 140, lah 229, 64. Moi, faham tak, Moi? Faham. Ha? Biar saya tengok dia pening tu. Satu relung tanah, daripada RM140, upah menuai, sebelum kenaikan diesel, selepas kenaikan diesel akan jadi RM229.60. Iaitu kenaikan RM89.60. Setiap relung. Upah bajak tanah pusingan 1 sebelum kenaikan RM110, lepas kenaikan harga diesel RM180.40. Itu pusingan yang pertama. Pusingan yang kedua RM110 juga sebelum diesel, sebelum kenaikan diesel. Selepas kenaikan diesel RM180.40 juga. Yang kedua, yang ketiga upah bajak, yang ketiga ni tarik badai orang panggil. Hak sebelum tu putar. Putak. Mula putak dengan tunggu-tunggu padi sekali. Putak kering. Lepas tu putak basah. Lepas tu tarik badai. Tarik badai ni tak pergi tanah sama. Tanah sama, ayak takung sama pun boleh tak apa. Jangan ambil buat padi kan. Orang Kuala Lumpur tak buat benda, kau akan tahu. Kena habak betul-betul. Tarik badai ni upah dia RM90 sebelum ni. Lepas kenaikan harga di sini, upah tarik badai sebelum RM147.60. Tuan-tuan sekalian, berbanding dengan kos untuk serelung sawah padi sebelum ni, selepas tolak kos semua, kos sewaan, kos operasi campur kos bahan sebelum ni RM1,509, sekitar RM1,500 kos untuk serelung padi. Selepas pada kenaikan bahan api ni, kos dia RM1,797 untuk serelung padi. Kos dapat benar. Pendapatan sama. Anggaran pendapatan purata
untuk sekolong RM2,625. Jadi lepas pada ni untung sekolong benda daripada RM1,116 jadi RM828 6 bulan. Benar abang bukan buat tiap-tiap hari tau. Dia ikut musim 6 bulan. Sekolong dapat RM828. Bagi kan 6 bulan 4 balik. Jadi tu kesan daripada kenaikan harga diesel. Mungkin daripada kesusahan yang Datuk Sri sebutkan tadi, mungkin apa harapan Datuk Sri pada kerajaan untuk nilai ini? Saya tak ada harapan apa-apa kat kerajaan persekutuan bab diesel, tak ada harapan. Kalau berharap kan, adakah mereka nak layan? Saya rasa satu seluruh rakyat Malaysia menaruh harapan. Akhirnya dikecewakan. Kecewa lah. Harapan tinggal harapan. Saya rasa tak diperincikan lah tindakan ni. Pasal kalau kesan kepada pesawat padi macam tu, sektor apa ni, kumpulan paling miskin di Malaysia ni pesawat padi. Kalau kumpulan paling miskin pun tidak diambil kira, tidak diperincikan, tidak detail, dia kira siapa ni? Dia kata nak tolong orang susah, tak mau dapat kami tak sini kepada orang kaya. Tapi hak paling susah pun tak termasuk dalam kumpulan yang akan terima persasaran tak sini tu. Jadi dia kira siapa? Saya rasa gopoh sangatlah tindakan ni. Kalau beri alasan penyeludupan, ada orang kira dah. Tapi unit penyegah penyeludupan tu buat apa? Kalau lah alasannya minyak diesel diseludup, katanya 15 bilion subsidi diesel, separuh hilang, 7 bilion tu hilang kerana diseludup. Takkan separuh daripada minyak diesel kita diseludup? UPP buat apa? UPP ni bawa Kementerian Dalam Negeri. Kita tanya lagi Kementerian Dalam Negeri buat apa? Kita tanya lagi Menteri Dalam Negeri buat apa? Dalam sampai yang buat tu. Kan? Jadi sebenarnya alasannya apa? Tak ada siapa yang boleh bagi jawapan yang meyakinkan. Itu saya hampak dalam ucapan-ucapan saya. Syarat untuk jadi buat satu-satu tindakan, satu-satu dasar baru ialah kita berupaya untuk memberi justifikasi. Bila justifikasi kita dipertikai dengan fakta-fakta yang sebaliknya, maka tindakan itu tidak akan mendapat sokongan rakyat. Ini yang telah berlaku. Kalau dia kata 7 bilion tak sini hilang kerana setuju, orang kira balik bermaksud 40 ribu lori sehari diseludup ke luar negara melalui jalan darat, melalui trailer ataupun melalui bot. Kalau hantar ada 40 ribu sehari trailer, hati tahan. Jadi tak boleh nak beri justifikasi lah. Sebenarnya bukan kerana penyeludupan, adalah sebab lain. Bila habak penyeludupan, orang kira beri 40 ribu lori, awak tak tahan, hantar dah 40 ribu lori sehari. 40 ribu lori itu termasuk ngabut lepas semua. Ada dua jalan saja. Orang tak ada seluduk minyak diesel bukan terbang-terbang. Jalan laut atau jalan darat. Dua-dua tu boleh di sekat. Bila sekat, UPP ada. Tak cukup kaki tangan. Tambah lagi. Bagi ada tiap-tiap sekaki tu seorang dulu. Lampau lah kan cadangan tu. Tapi itulah. Sampai orang kira ke peringkat tu 40 ribu lori dagangan tak boleh tahan. Alasan penyeludupan tu tak munasabah. Walaupun ada, tapi tidak boleh jadi satu-satunya alasan untuk langkah ini. Panjang lah. Tak ni saya baca tau, orang tulis, orang bagi pandangan justifikasi yang tidak boleh diterima. Saya dah baca lah, dia pun nak lelong. Kan? MOF nak lelong. Maksudnya MOF lah. Nak tanya MOF, tanya saya. State tak ada apa? Tak ada
peranan lah dalam hal tu, dalam tanda lazar duit-duit MOF. Ada banyak lagi duit MOF bekalan di Langkawi tu, serenjih lah apalah, macam-macam projek dulu-dulu, projek dulu-dulu yang saya masuk jadi tuan cemen lada. Kemudian tu kita teliti, ada dulu-dulu pakai buat projek geran, dah nak buat tarik sungai, projek kerjaan ratus-ratus juta kos dia. Masuk-masuk tu kata kena buat pemutihan, buat pemutihan ni nak bagi geran. Bila dapat geran baru kerjaan boleh bagi peruntukan untuk baik pulih. Geran tak ada, ratus-ratus juta jadi abandoned, bengkalan. Ada banyak dulu punya cerita. Tadi saya ada buat pemutihan, mana boleh dibagi geran, kita buat bagi geran dan mohon untuk peruntukan baik pulih apa semua, nak dipulihkan. Saya fokus benda macam tu lah, mana yang boleh dipulihkan. Kena lelong-lelong ni saya pun tak tahu. Kena tanya MOF lah, dia punya condition dia macam mana, saya tak ada maklumat. Tuk Seni eh nama kan? Tuk Seni. Okay, nama tu buat nama. Nama tak komersial. Tuk Seni. Mungkin nama asal kampung tu ke, mana kan tu. Tanya ni lah, tanya MOF. Tak lelong. Katanya rugi 250 juta. Ada lagi projek-projek dulu, 100-100 juta. Kita sedang buat pemutihan. Tu saya kata, jangan cari salah orang. Orang tak bisa lari tak sama orang. Dulu-dulu punya cerita, apapun kita dah pegang masa ni, kena terima lah. Mana benda yang boleh dibaik pulih, nak baik pulih. Mana boleh diperbetulkan, kena perbetulkan. Mana tak boleh, lelok. Nanti tak boleh dah, lelok.